pendidikan termasuk pendidikan tinggi kekal menjadi tumpuan dan keutamaan kita. Kementerian Pendidikan khususnya akan diperuntukkan 58.7 bilion ringgit. Penambahan besar 1.9 bilion ringgit untuk menaik taraf dan menyelenggara sekolah-sekolah di seluruh negara. 930 juta kerja naik taraf bangunan. Termasuk 185 projek prasarana daif di Sarawak dan 155 di Sabah. 1 bilion penyelenggaraan semua jenis sekolah. Sekolah kebangsaan, sekolah agama, sekolah Cina, sekolah Tamil, sekolah pendidikan khas. 26 buah sekolah baru dibina dengan kos 2.5 bilion ringgit. Ini termasuk di Tuaran, Bintulu, Kuantan, Bandar Sri Iskandar Perak, Kota Baru, Kelantan. Tak pernah tinggal Kelantan. Mulai tahun depan, kerajaan bersetuju meluaskan kriteria pendapatan.